Tak mahu dah apa kalau ada tak boleh. Hmm. Ha tak. Maksudnya isu tadi saya tulis semua. Dengan bantuan daripada Dr. Asmas ni. Oh, okay, sorry. Keynotes ke dalam pages. Okay, cik-cik boleh tengok. Berkaitan dengan tajuk. Manakah yang dikatakan paling curam? Mengapa? Video menunjukkan kawasan berbukit yang di. Dah saya cek. Okey, ini yang kita. Okay, yang ni pun dalam keynote sebenarnya. Guna magic ni. Satu tajuk dalam pipe. Ini kaisaran kata tiga. Murid-murid kita ni dapat faham dan juga ingat. Okey, yang ini tak sempat nak masukkan audio. Maksudnya proses pemetaan di antara image dan objek. Maksudnya daripada bucu Q bagi image K tu dia peta dia ke, bucu dia kepada objek bucu yang mana? Saya pergi kepada plot H, lepas tu saya masukkan suara saya. Saya terangkan apa itu plot. Yang kedua. Kalau pada hari ini kita belajar setiap yang pertama, yang basic.